kira ambil tak ambil. Orang kata baju sama, gonti. Macam tak pernah berlakon lah dia. Tanya Adik, dia dah ambil dah tadi. Tak kira orang kata dah ambil ke tak. Baju sama. Degil ni nak ulang lagi. Tanya dia, ambil dah. Banyak main ni. Banyak main. Orang nak cakap dah, tak kira lah ambil ke tak ambil. Baju sama. Ambil lagi dah. Kan kena tunggu. Nah, dah berapa masa? Alamak.